Dalam ucapan sama, Fahmi turut menyentuh mengenai peranan wartawan yang telah berada di barisan harapan sejak sebelum negara mencapai kemerdekaan dengan menggunakan pena menentang penjajahan serta menyemai semangat perjuangan. Selain itu, beliau juga mengenang perjuangan tokoh kewartawanan yang memainkan peranan penting dalam gerakan menentang penjajah Tan Sri Abdul Samad Ismail yang juga merupakan antara pengasas Utusan Melayu.